Okay, sebab 8 seperti yang kita tahu adalah berkaitan dengan daya dan gerakan. Dua perkara ini memang berkait rapatlah. Kalau ada gerakan, then maksudnya memang ada daya yang menyebabkan gerakan itu berlaku. Okay, ya, semua aktiviti dalam kehidupan harian melibatkan daya. So, antara kata-kata kunci yang kita kena belajar ialah daya. So, kita akan belajar apa itu daya, dari mana itu daya. Dan kita juga akan sentuh ataupun belajar tentang kesan daya. So, apa kesan daya yang kita boleh nampak? Okay, so daya adalah tarikan ataupun tolakan yang dikenakan ke atas satu objek. Okay, so ada banyak jenis daya, daya graviti, daya geseran, daya normal, daya berat, daya apungan, dan daya elastik. Okay, kita tahu daya adalah kuantiti vektor yang mempunyai magnitude dan arah. Okay, selain itu ada juga apa yang kita panggil sebagai titik aplikasi untuk daya. Ya, dan kita mengukur daya menggunakan peralatan yang kita panggil sebagai neraca spring. Dan neraca spring ini dia akan mengira atau memberi bacaan dalam unit Newton. Alright, bukan kilo. So remember, kilo dengan Newton itu tidak sama. Kilo merujuk kepada jisim sebuah objek, Newton merujuk kepada berat sebuah objek ataupun jumlah unit daya dia. So, kalau dalam soalan tanya pasal jisim, then kamu guna kilogram ataupun gram. Kalau soalan tanya tentang berat, kalau dia menggunakan perkataan berat, then kamu kena kira dalam bentuk Newton. Okay. Dan kita tahu 1 kilo lebih kurang sama dengan 10 Newton. Okay. Pasangan daya tindakan dan daya tindak balas, so ini adalah pasangan yang sentiasa sama-sama, yaitu untuk setiap daya tindakan, apa saja daya yang kamu lakukan, memang ada daya yang tindak balas ataupun daya yang melawan daya yang dihasilkan, yang sama magnitude tetapi bertentangan arah. So in English we say for every action there is an equal and opposite reaction. A very famous statement in science. So for example, berat daya ialah daya yang menarik buku ke arah bumi, tetapi pada masa sama ada daya normal yang melawan dia supaya dia tidak jadi kena tarik pergi bumi. So berlainan arah tetapi sama magnitude. Sama juga dengan apabila ada sesuatu yang terapung. Okay, same. Okay, kesan daya kita sudah tahu dia boleh menggerakkan objek, dia boleh menghentikan objek, mengubah keadaan objek yang sedang bergerak, mengubah arah pergerakan objek, mengubah bentuk dan size objek. Okay. Now, daya apungan. So, yang paling last kita belajar pada minggu ataupun pelajaran lalu ialah daya apungan. So, daya tujah yang bertindak pada suatu objek yang terapung di dalam sesuatu bendalir. Okay. So, apa saja objek yang kamu letakkan di dalam air, ada sejak daya yang melawan. So, air itu ataupun bendalir itu akan melawan ataupun menolak objek itu ke arah atas. Okay. Dan kalau berat objek itu lebih besar daripada, kalau berat objek itu lebih kecil daripada daya tujah itu, dia akan terapung. Alright, saya tidak akan terlalu mendalam sebab ini kita sudah belajar pada pelajaran lalu. Okay. So garisan Plimsoll, so laut-laut yang berbeza mempunyai ketumpatan yang berbeza, dan ketumpatan itu mempengaruhi daya tujah ataupun kebolehan sesuatu benda untuk terapung. So itu adalah ulangan daripada pelajaran kita yang lalu. So kita sampai sini sahaja pada pelajaran lalu. So today we're gonna start with a new topic berkaitan dengan apa yang kita panggil sebagai tuas. So, dalam tingkatan 1, kalau saya tidak silap, saya percaya kamu ada belajar mengenai apa yang kita panggil sebagai mesin ringkas. Right? Okay.
ataupun jenis-jenis peralatan yang kita gunakan untuk melakukan kerja. Okay, so saya baca jawapan di sini. Setiap hari kita menggunakan pelbagai jenis alat sama ada di rumah maupun di sekolah. Alat-alat tersebut membantu kita melakukan kerja dengan mudah. Okay, so kalau dia membantu kita untuk melakukan kerja, dan secara asasnya itu kita panggil sebagai apa? Sebuah mesin. Mesin ringkas. Okay, kalau kamu ingat, mesin ialah apa-apa saja yang membantu untuk memudahkan kerja. Alright. So, apakah tuas? Ataupun dalam English, we use the word lever. L-E-V-E-R. Lever. So, what is a lever? Okay. Tuas ialah sebuah palang yang berputar pada satu titik yang tetap. So, ini adalah definisi dia yang paling ringkas lah kalau kamu ringkaskan dalam satu ayat saja. Sebuah palang yang berputar pada satu titik yang tetap. So, dia mesti ada semua tiga-tiga ini. Tuas terdiri daripada 3 bahagian seperti yang ditunjukkan dalam gambar yang seterusnya. Okay, so here we have it. So, mesti ada 3 perkara ini. Okay. Mesti ada satu palang dan mesti ada satu titik tetap ataupun kita panggil sebagai fulcrum. Okay, so bila kita menghasilkan tuas, selalunya tuas ini ada 3 komponen dia. Satu ialah daya. So, daya ialah tolakan dan tarikan yang dikenakan pada palang. So, daya ialah tenaga yang kamu masukkan ataupun kamu berikan untuk tuas ini. Kedua ialah beban. So, beban ialah objek yang kita mau gerakan ataupun kerja yang kita mau lakukan. Dan yang ketiga ialah fulcrum ataupun titik sokongan yang tetap. So, tuas mempunyai ketiga-tiga komponen ini. So, mana-mana objek yang mempunyai ketiga-tiga komponen ini kita boleh kategorikan sebagai tuas. So, kadang-kadang sebenarnya ada banyak peralatan yang ada di sekeliling kita yang sebenarnya menggunakan prinsip ini ataupun prinsip tuas. Cuma kita saja yang tidak begitu ataupun kita tidak sadar yang dia sebenarnya adalah sejenis tuas. Alright, so for example, apa-apa jenis tuas yang ada? Alright, so apa tu tuas? Tuas membolehkan kita melakukan kerja dengan mudah, itu sudah kita katakan tadi. Dan tuas membolehkan kita menggunakan daya yang kecil untuk melakukan kerja. So, antara kebaikan tuas ataupun kegunaan tuas ataupun apa-apa sajalah jenis mesin, tuas membolehkan kita menggunakan daya yang kecil untuk melakukan kerja yang lebih besar. Sebagai contoh, kereta surung ataupun wheelbarrow. Okay. Kita boleh menggunakan wheelbarrow ataupun kereta surung untuk mengangkat jumlah tanah ataupun batu yang besar dengan lebih senang. Kan, kalau kamu bandingkan, kamu angkat satu karung simen tanpa apa-apa dan kamu angkat satu karung simen menggunakan kereta surung. Walaupun masih berat juga, tetapi jauh lebih senang untuk menggunakan kereta surung. So, itu adalah contoh tuas yang menggunakan daya yang lebih kecil untuk melakukan kerja yang lebih besar. Alright, so here are examples of bila kita menghasilkan tuas. Alright, kalau mau buka biskut dalam tin, ini semua pernah buat. Okay, ada biskut dalam tin, kamu mau buka. Alright, tapi susah kalau kamu guna jari saja. Okay, mungkin boleh kalau kita paksa itu jari, boleh juga lama-lama buka itu tin. Tetapi, sorry. Okay. So sangat susah kalau kita hanya menggunakan jari untuk coba membuka tin ini. So, apa yang kita lakukan ialah kita guna sudu. Nah, kenapa kalau kita pakai sudu? So, dengan sudu ini sebenarnya kita menghasilkan satu tuas. So, okay, nanti kamu akan nampak juga lah. Adakah? So, tuas. So, apa ini? So kita guna tepi itu tin sebagai dia punya fulcrum ataupun titik tetap. So, ingat mesti ada fulcrum.
Alright, so tepi ini tin menjadi seperti dia punya fulcrum. Beban dia ialah ini pembuka, ini penutup tin. So ini penutup tin, kita mau gerakan ataupun buka. Dan daya kita akan tolak pada hujung sudut itu dengan kita punya daya. Alright, ataupun menggunakan pembuka botol lah. Dia punya prinsip pun sama juga. Ataupun ini. Alright, kita menggunakan daya kecil untuk melakukan kerja. Kita boleh mengangkat batu yang berat dengan usaha yang lebih kecil. So same thing, ada dia punya beban di hujung, ini batu. And then kita guna lagi satu batu sebagai titik sokongan atau kita panggil sebagai fulcrum. Dan di hujung sebelah kita menolak dengan daya kita sendiri. Ataupun kita guna prinsip yang sama untuk cabut paku. Alright, kalau kita cuba cabut itu paku guna tangan saja sangat susah. Tapi kita boleh menggunakan prinsip tuas untuk membantu kita untuk mencabut paku itu. So banyak lagi contoh-contoh yang ada. Ini hanya beberapa contoh sahaja. Right. So bila kita bercakap tentang tuas ataupun penghasilan tuas, ada 3 jenis ataupun 3 kelas tuas yang kita kena tahu dan kena boleh kenal pasti, iaitu kita panggil sebagai tuas kelas pertama, tuas kelas kedua dan tuas kelas ketiga, ataupun in English we say first class level, second class level and third class level. Now, walaupun saya menggunakan istilah first class, second class, third class, kelas pertama, kelas kedua, kelas ketiga, ini tiada kaitan dengan dia punya quality. Ini bukan bermaksud tuas kelas pertama ialah tuas yang bagus dan tuas kelas ketiga ialah tuas yang ciplak. Bukan macam tu. Alright. Kita bukan cakap yang tuas kelas ketiga ini dia tidak berkualiti ataupun tidak begitu berguna berbanding tuas kelas pertama, tetapi ini merujukan kepada susunan ataupun kedudukan 3 komponen, yaitu daya, fulcrum dan beban. So sebab ada 3 komponen, daya, fulcrum dan beban, ada 3 jenis susunan yang mungkin kita boleh gunakan. So we start with the first one. So by the way, ini gambar-gambar sebenarnya semua ada dalam buku teks. So kalau kamu ada buku teks, dan sebenarnya let me just move my face out there. Kalau kamu ada buku teks, dan sebenarnya kamu boleh cek juga di dalam buku teks. Okay. So tuas kelas pertama. So dalam tuas kelas pertama, dan susunan dia ialah seperti ini. Beban, fulcrum, daya, di mana di tengah-tengah ialah fulcrum. Alright. So untuk tuas kelas pertama, fulcrum berada di tengah-tengah ataupun di antara itu daya dengan itu beban. So contoh yang ada yang kita sudah nampak ialah 1, pelayar. So di tengah-tengah itu pelayar, ada itu fulcrum ataupun ada titik tetap. Okay. Dia punya pemegang, kita pegang itu handle dia untuk memberi daya, dan di tengah-tengah ada beban yang kita mau angkat ataupun kita mau cubit. Right? Bila kita buka tin pun dia punya idea pun sama juga. Itu tepi itu tin ialah dia punya fulcrum, yang berada di tengah-tengah itu beban. So beban ialah dia punya penutup tin, dan daya ialah kita itu pemegang ataupun itu hujung sudut yang kita tolak. Okay, and then gunting. So ada daya dia di pemegang dia, tengah-tengah ada fulcrum ataupun titik tetap, dan beban dia ialah kertas yang kita mau potong. So tuas kelas pertama yang paling penting ialah kamu ingat saja fulcrum di tengah-tengah, maksudnya dia adalah tuas kelas pertama. Okay, that is for the first one. Second one. Now, kalau yang di tengah-tengah sekarang kita tukar susunan dia. Sekarang bukan lagi fulcrum di tengah-tengah, sekarang kamu nampak fulcrum di tepi sudah. Sekarang yang berada di tengah-tengah ialah beban. Dan kalau beban yang terletak di tengah-tengah, kita panggil ini sebagai tuas kelas kedua ataupun second class level. Alright, so sebagai contoh kertas surong.
So fulcrum ialah dia punya tayar. So dia punya tayar di hujung, bukan di tengah-tengah. Right? So tayar di hujung, fulcrum di hujung. Beban ialah di antara tayar dengan itu pemegang. So itu pasir akan berada di tengah-tengah. And then di hujung kamu akan gunakan daya untuk mengangkat beban itu. Ataupun ini pemecah keras ataupun English kita panggil ini sebagai nutcracker, ya. Kalau ada apa-apa saja jenis kacang yang keras betul untuk kamu kasih pecah, kita boleh gunakan ini. Alright, sama juga dia punya prinsip. So fulcrum di hujung, di tengah-tengah ialah dia punya beban, dan di hujung yang satu ialah daya dia. So susunan yang berbeza lah. So kamu boleh nampak sudah ada dua jenis susunan yang berbeza. So sekarang kamu fikir. Tadi fulcrum yang di tengah-tengah, and then untuk tuas kelas kedua beban yang tengah-tengah. Jadi untuk tuas kelas ketiga apa lagi yang belum pernah di tengah-tengah? Itu daya kan. So itu daya yang akan mengambil posisi di tengah-tengah. So untuk tuas kelas ketiga, dia punya beza adalah sekarang fulcrum dan beban di hujung dan daya yang berada di tengah. Alright, so sekarang kita di tengah-tengah kita akan menggunakan daya untuk menggerakkan beban yang berada di hujung. So sebagai contoh penyepit ais ataupun penyepit kui ataupun apa sajalah penyepit yang kita selalu gunakan. So fulcrum berada di hujung. Okay, and then di hujung yang satu dia punya kui ataupun dia punya ais ada beban. So itu daya kita aplikasikan daya di tengah-tengah. Okay, sama juga bila kita pergi memancing. Okay, fulcrum di hujung yang dekat kamu, and then ada beban, itu ikan di hujung, dan kamu tarik di tengah, itu pancing kamu ataupun itu joran. So ini adalah contoh-contoh lah tuas kelas ketiga. So tiga kelas tuas ini. Untuk kelas pertama itu fulcrum berada di tengah-tengah. Untuk kelas kedua beban yang berada di tengah. Dan untuk tuas kelas ketiga itu daya yang berada di tengah-tengah. Okey. Setakat ini ada apa-apa soalan dari siapa-siapa? Okey, setakat ini ada 20 pelajar. Okey, kalau ada yang belum ambil kehadiran, saya akan share lagi link untuk kehadiran. Make sure sebelum kamu leave kelas nanti kamu ada isi kehadiran lah. Okey, kita teruskan dengan slide. Okey, so ini ringkasan lah apa yang saya sudah katakan tadi. Okey, so tuas kelas pertama, tuas kelas ketiga, dua dan ketiga, dan contoh-contoh dia. Okey, moment daya. So this is a very important concept dalam penggunaan tuas. So kenapa tuas? Okey, sebelum itu ada saya sebut tadi yang tuas ini membantu kita ataupun membolehkan kita melakukan kerja yang lebih besar dengan menggunakan daya yang lebih kecil ataupun menggunakan jumlah kerja yang lebih kecil. So bagaimana itu boleh berlaku? So ini boleh berlaku kerana prinsip ataupun idea yang kita panggil sebagai moment daya or moment of force kalau in English. So moment daya kalau kita gambarkan ataupun berdefinisi, kita boleh katakan seperti ini. So daya yang dikenakan pada suatu objek boleh memutarkan objek itu pada satu titik tetap, iaitu pada pangsi ataupun fulcrum. So sebagai contoh, apa contoh objek yang mempunyai titik yang tetap? Sebagai contoh lah pintu. Okay, itu pintu. Satu tepi pintu itu dia tidak boleh ke mana-mana sebab dia sudah ditetapkan. Okay, ada dia punya engsel. So bila kita tolak pintu itu, pintu tidak akan bergerak dengan lurus, tetapi dia akan berputar pada titik itu. Begitulah itu fungsi itu pintu. So kita akan tolak dan dia akan ada titik dia yang kekal di sini. Alright. So bila saya tolak, ini kesan putaran dia kita panggil sebagai moment daya.
Alright, now momen daya ini yang membolehkan kita melakukan kerja dengan mudah. Right, dan cara kita ataupun faktor-faktor yang mempengaruhi momen daya ialah dua perkara ini. Okay? Momen daya bergantung kepada daya yang dikenakan. So of course, kalau kamu memberi daya yang lebih besar, then automatic dia punya momen daya pun lebih besar lah. Right, of course. Okay, dan jarak tegak dari fulcrum ke daya. Jarak tegak maksud dia, kalau ini hujung, ini dia punya fulcrum. Sorry. So jarak tegak maksud dia, okay, kalau ini ialah dia punya ini ialah fulcrum dia, berapa jarak dia daripada sini sehingga itu daya. So let's say saya tolak di sini. Jarak tegak, so garisan lurus. So meaning to say kalau melengkung pun, tapi let's say sini ini dia punya fulcrum, kamu bukan kira macam ni, tapi kamu kira dia punya jarak tegak. Alright, nanti kamu akan nampak dengan lebih jelas lagi nanti. Alright, so dua faktor inilah daya, so jumlah daya yang kamu kenakan dan jarak daripada fulcrum. Alright, so here are examples lah macam sesudah kata tadi. Okay, pintu ada dia punya pangsi ataupun fulcrum, dan bila kamu tolak ataupun tarik dia akan menyebabkan satu putaran ataupun daya putaran, dan ini kita panggil sebagai momen daya. Alright, and same thing here, kita ada spana, kita ada nut. Bila kita tarik, nut itu akan berpusing. Okay, dan kamu boleh lihatlah, kita ambil jarak tegak, itu daya daripada itu pangsi. Now, why is this important? Okay, we'll talk about that later. So, moment daya. So, kita punya formula ialah daya kali dengan jarak tegak dari pangsi ke daya. Okay, so unit moment daya ialah Newton meter. Ini kita punya unit lah, Newton meter ataupun Nm. So momen daya akan bertambah sekiranya, okay, saya sudah katakan tadi, kalau kamu mengenakan daya yang lebih besar, dan secara otomatik momen daya akan bertambah besar. Ataupun cara kedua ialah jarak tegak dari pangsi ke daya bertambah. This one is very important. I'll show you why later. Okay, so mari kita lihat perbandingan ini. Ini dalam textbook kamu Raja 8.27. So ada dua situasi ataupun dua contoh yang diberikan di sini, yaitu A dengan B. Okay. So dalam Raja 8.2 di sini dia menunjukkan sebuah spana yang digunakan untuk mengetatkan sebuah nut. Alright, so kita mau kasih ketat ini nut. Raja 8.27A menunjukkan 10 Newton dikenakan pada jarak 0.2 meter dari titik putaran. So, dalam A, dia punya jarak, dia tarik sini hujung. Sini hujung itu spana dia tarik dengan 10 Newton. So, jarak dia ialah 0.2. Alright. Dalam Raja 8.27B pula, kita ada daya yang sama, masih 10 Newton, tetapi dia tarik bukan di ujung, tetapi di tengah-tengah saja. Dengan jarak 0.1 meter daripada itu fulcrum ataupun daripada itu titik putaran. Alright. Now, formula tadi ialah momen daya ialah daya kali dengan jarak tegak dalam meter. So, untuk situasi A, okay, so daya ialah 10, jarak ialah 0.2. So, 10 Newton kali 0.2 meter, kita mendapat sebanyak, jawapan ialah 2 Newton meter. Alright, very simple. Untuk Raja 8.27, momen daya ialah 10 Newton kali hanya 0.1 meter, kita hanya ada 1 Newton meter sahaja. Maksud dia, walaupun dia tarik dengan jumlah daya yang sama, dua-dua dia tarik dengan daya 10 Newton. Tetapi bila dia
daya itu diaplikasikan lebih jauh daripada itu pangsi ataupun daripada itu titik, momen daya yang dihasilkan lebih besar. That is why, inilah sebabnya kenapa, for example, bila kamu lain kali bila kamu mengambil lesen kereta, let's say kamu ambil dia punya ujian. Okay, salah satu yang kamu kena buat ialah kamu kena belajar macam mana untuk ganti tayar kereta. Now, tayar kereta, of course kamu tahu, kamu mau itu nut kena pasang dengan ketat. Of course lah. Nanti itu lepas itu tayar kalau tidak kuat. So, kamu diajar untuk menggunakan itu spana. So, kalau kamu ada itu spana, right? Kalau seboleh-bolehnya kamu akan tolak itu spana di hujung. But macam mana kalau itu nut terlampau ketat, kamu tidak dapat buka? Okay, apa cara yang kamu boleh lakukan? So, apa yang kamu boleh lakukan kalau tidak dapat? Kalau kamu boleh cari pipe, okay, untuk kamu letak di hujung itu spana supaya dia lebih panjang lagi. Kamu akan dapati sekarang walaupun dengan jumlah tolakan yang sama, dia punya momen daya lebih besar. So, lebih senang untuk kamu buka itu nut. Right? Walaupun dengan jumlah tolakan yang sama. So, this is why I'm saying, dengan jumlah tenaga yang sama, kamu boleh menghasilkan daya yang lebih kuat kalau jarak daripada jarak daripada itu fulcrum lebih jauh. Ini semua berkaitan dengan momen daya. Inilah cara bagaimana tuas boleh membantu kita untuk melakukan kerja yang lebih berat. Alright? Okay, so hopefully you understand that. Now, itu tadi momen daya. So, sekarang kita aplikasikan kepada tuas. So, dalam sebuah tuas, sebenarnya ada dua momen daya yang kita kena ambil kira. Satu ialah momen untuk sebelah daya, right? Dan satu ialah momen untuk sebelah itu beban. Kalau kita tulis dalam bentuk maths, dia akan tertulis seperti inilah. Alright. Beban dalam Newton kali dengan jarak daripada fulcrum mesti sama dengan daya kali dengan jarak daripada fulcrum. Saya ulang lagi ya. Itu beban kali dengan jarak. So, dia punya momen lah. Okay. Itu momen untuk beban mesti sama dengan momen untuk itu daya. Okay, mesti dia sama rata. Barulah dia boleh menyebabkan dia bergerak. So, for example, here we go. Contoh daripada buku teks. Dia bagi satu situasi. Raja 8.29 menunjukkan dua budak duduk di atas sebuah jongkang-jongket. Alright, apakah jarak giant daripada fulcrum supaya jongkang-jongket itu diseimbangkan? So, dia tanya macam mana kita mau kasih seimbang. Sebab kalau kita melihat berat mereka ini tidak sama. Okay? Wei Hong ini 300 Newton, 30 kilo. Giant hanya 200 Newton ataupun 20 kilo sahaja. So, apa jarak supaya Wei Hong dengan Giant ini sama? So, apa dia punya penyelesaian? So, apa yang kita boleh buat ialah kita anggap satu ialah daya, satu ialah beban. Right? So, kita menggunakan formula ini maths lah. So, apa formula tadi? Beban kali dengan jarak daripada fulcrum mesti sama dengan daya kali jarak daya daripada fulcrum. Okay? Daya di sini ialah 300 dan jarak daripada fulcrum ialah 2 meter. Okay? Mesti sama dengan 200 Newton kali dengan jarak ataupun kita tulis sejak D. Kita tidak tahu berapa D. Itu soalan tanya berapa D. Right? So, kita menggunakan kita punya maths, kita susun balik itu formula. Right? Itu 200 kita kasih turun. And then last kita mendapat 3 meter. So, giant perlu duduk 3 meter daripada fulcrum. So, I want you to notice this very carefully. Dengan daya sebanyak 200 Newton, dia boleh kasih seimbang daya yang lebih besar, iaitu 300 Newton.
dengan hanya mengubah jarak daripada itu fulcrum. Okay. Sebab dalam situasi ini, bila dalam situasi ini momen untuk Wei Hong dan momen untuk Giant sekarang seimbang ataupun sama rata. Okay. Sebab ada dua faktor kan. Kita ingat kita belajar tadi ada dua faktor yang kita boleh kasih ubah. Satu ialah dia punya daya. Okay. Boleh sejak kita guna daya yang lebih besar supaya dia seimbang. Tetapi kalau kita tidak boleh kasih lebih besar itu daya, apa yang kita boleh buat ialah kita kasih lebih panjang, jauh daripada fulcrum supaya dia punya momen daya lebih besar. And so this is how we end up in a situation where kita boleh menggunakan daya yang lebih kecil untuk menggerakkan daya yang lebih besar lagi. Kalau kita mau lebih susah lagi, macam ni pun boleh juga. Ini pun daripada buku teks. Sekarang, seorang lelaki cuba menggerakkan batu besar berjisim 100 kilo. 100 kilo tu berat itu. Okay. Menggunakan sebiji batu kecil sebagai fulcrum. Okay. So, dia ada batu yang kecil sebagai fulcrum. Jarak di antara batu besar dan batu kecil ialah 0.5 meter. Dan jarak di antara lelaki itu dan batu kecil ialah 2 meter. Okay, so dia sudah bagi tahu batu besar ialah 0.5 meter daripada ini batu kecil. Ini lelaki berada 2 meter daripada ini batu kecil. So jarak dia sudah bagi tahu. So sekarang dia tanya ialah hitungkan magnitude daya yang perlu dikenakan oleh lelaki itu untuk menggerakkan batu yang besar. Okay. Now, dia juga bagi tahu di sini daya tarikan graviti ialah 10 Newton per kilo. Kenapa dia bagi tahu? Sebab tadi dia hanya bagi tahu yang batu itu 100 kilo. Right now, ingat kita bincang tentang berat, bukan tentang jisim. So, kita kena tukar 100 kilo itu menjadi bentuk Newton. So, kita kali dengan 10. Right? Okay. So, penyelesaian dia pun daripada kamu punya buku teks juga. Okay. So, first kita kena cari berapa daya yang dihasilkan oleh ini batu. So, 100 kilo kali dengan 10. 10 ialah kekuatan graviti di bumi. So, biasanya untuk solan-solan di bumi, kita kena kali dengan 10 lah untuk tukar kilo kepada Newton. Alright. Kecuali itu soalan itu di tempat lain. Kalau tiba-tiba itu soalan bilang di bulan, dan kau kena baca lah. Okay. Tarikan graviti di bumi ialah 10 Newton per kilo. Nah, dia tertulis pun dalam ini soalan. Tetapi untuk, kenapa ni jadi biru sudah ni? Okay. Tapi daya tarikan graviti di planet lain mungkin berlainan. So, kamu kena baca daripada soalan. Okay, tetapi soalan ini di bumi kita anggap sajalah 10. Okay, so 1000 Newton. Alright, now balik lagi kepada soalan tadi. Berapa sekarang ini lelaki? Berapa banyak dia kena tolak? Berapa banyak daya dia kena hasilkan untuk angkat ini batu yang 1000 Newton? Okay, kembali kepada formula yang tadi. Beban kali dengan jarak beban daripada fulcrum ataupun dia punya momen untuk itu beban. Mesti sekurang-kurangnya sama dengan beban kali dengan jarak daya daripada fulcrum. Alright. So, berapa itu beban itu batu? 1000 Newton. Berapa jarak dia daripada fulcrum? 0.5 meter. Okay. Berapa daya yang lelaki ini kena hasilkan? Kita tidak tahu. So, kita tulis saja daya. Okay. Berapa jarak dia daripada fulcrum? 2 meter. Okay. So, kita susun balik itu formula. So, kita kasih turun ini 2 meter pergi sebelah. So, sekarang 1000 Newton kali dengan 0.5 bahagi dengan 2 meter. So, daya yang dia akan hasilkan hanya 250 Newton sahaja. Okay. Another way for you to check the answer. Ialah kamu bandingkan. Okay, kalau kamu sudah dapat jawapan di sini, okay, 250 Newton. Okay, macam mana kamu mau double check kamu punya jawapan betul? Kamu kasih kali, kamu kasih banding. Okay, 1000 Newton kali 0.5 berapa? 500 Newton meter. Kan? Right? 1000 kali 0.5 kamu dapat 500. Alright. Nah, sekarang 250 kali 2 berapa?
500 juga kan? So meaning to say on both sides are the same. So dua-dua menghasilkan momen daya yang sama walaupun daya asal yang dia berikan itu lebih kecil, tapi sebab jarak dia lebih jauh, dia menjadikan momen daya yang dihasilkan di kedua-dua sebelah itu sama. We can check also the same thing with the other question here. So for example, Wei Hong, okay, 300 dan jarak dia ialah 2 meter. So 300 kali 2 meter ialah 600 Newton meter. Jiayin berapa? 200 Newton, berapa jarak dia? 3 meter. 200 kali 3 meter berapa? 600 juga. 600 Newton meter. So on both sides ada momen daya yang sama. Inilah prinsip tuas. Inilah prinsip tuas. Okay. We'll have more examples later. So don't worry. Okay. So ini adalah prinsip tuas. Cara kita untuk menghasilkan momen daya yang lebih besar. Yeah. Okay, kalau masih ada yang bingung, because I know sometimes this is confusing, kamu ingat saja, momen daya ada dua dia punya faktor. Satu ialah jumlah daya dia. Ada jumlah daya dia. Alright, so secara logiknya, untuk angkat batu yang 100 Newton, secara logiknya kita perlu sekurang-kurangnya 100 Newton juga. But dengan konsep momen daya sekarang, kalau daya kita tidak cukup, okay, apalagi cara lain kita mau tambah itu momen daya, kita boleh juga kasih tambah ini jarak dia supaya momen daya dia secara keseluruhan menjadi lebih besar. Maka dengan daya yang lebih kecil, bila dia kena kali dengan jarak yang lebih besar, akhirnya dia boleh menggerakkan juga beban yang lebih berat. Bila kamu buat lebih banyak contoh latihan yang bagi nanti, kamu akan lebih senang faham. Alright, so that is for prinsip tuas. Okay, one more topic for today. Kita kena bergerak cepat, sebab kita kena habiskan secepat mungkin. Tekanan. So this is the last topic that I will talk about today. Tekanan, or in English we call this as pressure. Apa tu tekanan? Apa tu pressure? Asal saya tanya soalan ini, ada saja student jawab. Tekanan itu maksud dia stres. Betul juga lah, maksud dia stres. Tapi dalam sains ni, dalam sains tekanan ataupun pressure, we're talking about something else. Right? So what is this? Okay, so kamu sudah belajar yang daya ialah tarikan ataupun tolakan yang dikenakan ke atas satu objek. Itu kamu sudah tahu. Tapi kadang-kadang suatu kuantiti yang daya yang besar tidak dapat menolak ataupun menarik sesuatu objek yang kecil. Kenapa? So that's the question. For example, kamu boleh menekan sebatang paku ke dalam sekeping papan. So kalau saya ambil paku ataupun paku tekan, saya cuba cucuk masuk ke dalam papan ataupun papan pengumuman ataupun apa sajalah. Okay, announcement board. Kalau saya guna paku tekan, senang saja saya mau masukkan paku tekan itu di dalam. Tapi kalau saya cuba ambil duit siling yang rata dan saya cuba tolak dia masuk ke dalam papan itu, sangat susah. Okay. So why? Apa beza itu paku ataupun itu apa beza itu paku ataupun itu jarum dengan itu duit siling? Kenapa satu lebih senang untuk kamu tolak masuk ke dalam? Okay, so mungkin kamu bilang, oh itu paku tu tajam ataupun itu paku nipis, oh itu paku kecil, so senang mau tolak di dalam. Alright, so just logically speaking, bila kamu fikir macam tu, maksud dia kesan suatu daya bukan hanya bergantung kepada berapa kuat ataupun berapa besar itu daya, tetapi juga bergantung kepada berapa luas itu permukaan daya. So for example, hujung itu jarum, itu paku, dia mempunyai luas yang sangat-sangat kecil. Ya, kalau kamu coba ambil dia punya area itu hujung dia sangat-sangat kecil berbanding keluasan permukaan itu duit siling. Right? So, dia punya konsep seperti ini. Daya yang bertindak ke atas
suatu kawasan ataupun permukaan yang lebih kecil menghasilkan tekanan yang lebih besar. So semakin kecil itu luas permukaan, semakin besar tekanan yang dihasilkan. Sebaliknya, daya yang sama, kalau dia bertindak pada permukaan yang lebih besar, dia akan menghasilkan satu tekanan yang lebih kecil. Alright? Okay, how does this happen? Now, imagine it like this. Alright, kalau saya ambil, what do I have around me? So, kalau saya ambil sebuah botol ini, right? Kalau saya ambil sebuah botol ini, dan hujung ini saya cuba tolak ke sesuatu objek. Bila saya tolak, semua daya ini tertumpu kepada kawasan ini. Let's say saya tolak dengan sebanyak 100 Newton. Okay, bila saya tolak dengan 100 Newton, kawasan tindakan 100 Newton ini ialah begini besar. Right? So, dia tersebar dalam satu kawasan yang lebih besar. Now, let's say sekarang saya ambil objek yang lebih kecil. Let's say saya ambil pen. Okay? Kalau pen ini saya tolak dengan daya yang sama, 100 Newton. Okay? Ini pasti pen ini lebih sakit. Kenapa? Walaupun daya yang sama 100 Newton, tetapi semua 100 Newton ini tertumpu pada satu kawasan yang kecil ataupun pada satu titik yang kecil. Right? Dia tidak spread out, dia tidak kena sebar. So, this one, kalau saya tolak dengan 100 Newton, saya pukul-pukul pun no problem. Right? Okay, sebab dia tersebar dalam kawasan yang lebih besar. Tapi kalau saya ambil objek yang tajam, fokus 100 Newton itu kepada satu kawasan yang kecil, okay, pasti dia menghasilkan tekanan. So the word we use is tekanan. Dia menghasilkan tekanan yang lebih besar. Okay, dia kena kasih dipadukan ataupun dipadatkan kepada satu kawasan yang kecil. And so we can see this actually dalam kita punya aplikasi setiap hari. Okay. Nanti saya cakap pasal formula dia. Kita tengok dulu contoh dia. So for example, here's an example aplikasi tekanan dalam kehidupan harian. Okay. Okay, so ada gambar kapak di sini. And then dia tanya, kenapa mata kapak nipis? Okay. And the reason kenapa mata kapak itu nipis ataupun hujung kapak ataupun parang ataupun pisau, kenapa dia nipis ialah supaya kita boleh mengenakan banyak daya dalam kawasan ataupun dalam luasan yang sangat kecil, iaitu pada hujung pisau itu. Supaya hujung kapak itu bila kita cuba tebang pokok itu, semua daya itu akan tertumpu pada satu kawasan yang sangat kecil. So dia menghasilkan tekanan yang lebih besar dan membenarkan kita untuk menebang sebuah pokok dengan lebih mudah. Cuba kamu tebang pokok guna tukul. Susah. Walaupun kamu guna daya yang sama, tetapi tukul dia punya luas lebih besar. So daya tadi dia akan tersebar dalam kawasan yang lebih besar. So dia tidak menghasilkan tekanan ataupun pressure yang begitu tinggi. Okay. Or for example, ice skating. Now, kita yang berada di Sabah ni memang tidak banyak peluang lah mau pergi ice skating. Okay. Dulu ada tempat ice skating, tapi ice palsu lah. So itu saya pernah. Tapi kalau ice skating yang betul-betul itu saya tidak pernah lah. Okay. Tetapi itu peluncur, itu kasut peluncur dia nipis. Dia bukan tebal, dia nipis. Sebab kamu perlu tekanan yang besar untuk dapat basically kamu mesti boleh potong itu ice. Okay, supaya kamu tidak jatuh. Kalau kamu guna kasut biasa, kamu akan tergelincir sebab tekanan yang dihasilkan oleh kasut kamu tidak begitu kuat. So kamu guna pisau supaya tekanan kamu pada ice itu lebih besar. Alright. Here's an opposite question now. Mengapa traktor mempunyai tayar yang besar dan lebar? Okay. So sometimes, kadang-kadang macam ini kapak kita mau itu daya kena tumpu pada kawasan yang kecil supaya dia menghasilkan tekanan yang besar. Okay, ini aplikasi. Ada masanya kita tidak mau kasih
kumpul itu daya di satu tempat. Kadang-kadang kita mau kasih itu daya kena sebar secara meluas untuk mengurangkan itu tekanan. Contohnya traktor. So traktor kita tahu jentera berat. Kalau kita guna tayar yang nipis-nipis, apa yang berlaku itu traktor mungkin akan tenggelam di dalam itu lumpur. Sebab itu tekanan sangat besar, itu luas. Dia punya tayar sangat kecil. So kita guna tayar yang lebih luas, supaya dia punya luas permukaan lebih besar, supaya daya itu kena sebar di dalam satu kawasan yang lebih besar dan traktor itu tidak mudah tenggelam. Kalau kamu melihat jentera-jentera berat, secara umumnya jentera berat dia akan mempunyai tayar yang besar dan lebar untuk mengelakkan dia tenggelam. Alright, what else? Tekanan gas tu minggu depan. Okay, apa lagi? Apa tujuan paku pada kasut bola sepak ataupun dalam kasut kasut lari pecut? Tu kasut spike orang bilang. Apa guna tu? Sama juga. Kalau kamu guna kasut biasa, semua daya kamu bila lari akan tersebar di seluruh tapak kaki kamu dan tekanan kamu pada tanah tidak begitu kuat. So, kamu senang jatuh lah. So, kamu guna kasut spike ataupun paku supaya paku itu kecil dia punya hujung. So, semua daya itu akan tertumpu pada hujung-hujung paku itu dan membantu kamu untuk berlari dengan lebih selesa di atas tanah. Alright, so kalau kita tulis dia dalam bentuk formula mathematics, kita boleh tulis seperti ini. So, tekanan ditakrifkan sebagai unit per unit luar permukaan, luas bukan luar, unit luas permukaan bahagi dengan, daya per unit luas permukaan. So, dalam arti kata lain, kita ambil tekanan, daya bahagi dengan luas permukaan. So, unit SI untuk tekanan ialah Pascal ataupun PA. Ataupun sama dengan 1 Newton per segi. Okay, so for example, kalau kita ambil daya sebanyak 10 Newton, dan 10 Newton kita aplikasikan kepada luas sebanyak 10 meter persegi. Okay. Berapa Newton per meter persegi kita dapat ialah 1. Right? 10 bagi 10 ialah 1. Sekarang kita kasih luas permukaan yang lebih kecil. Sekarang kita ambil luas permukaan 1 meter persegi saja. So, daya 10 bahagi dengan luas 1 meter persegi. Berapa Pascal yang kamu dapat? Kamu dapat 10. So, kamu dapat tekanan yang lebih besar. Sekarang kita coba kasih besar dia punya luas permukaan. 10 Newton bahagi dengan 100 meter persegi. Kamu dapat berapa? 0.1 Newton per meter persegi ataupun 0.1 Pascal. So, kamu boleh nampaklah daripada dia punya formula. Semakin besar itu kawasan untuk daya yang sama, semakin kecil tekanan yang kamu hasilkan. Semakin kecil itu luas permukaan, semakin besar tekanan dia secara keseluruhan. Sebab semua tekanan dia tertumpu dalam satu kawasan yang sangat-sangat kecil. Okay, so any questions? Saya akan berhenti di sini. Because saya tahu apa yang kita belajar hari ini ada mengambil masa juga untuk kita faham. So, I will stop talking. Do you have any questions? Okay, kita punya masa kelas belum habis lagi. So, saya akan bagi kamu latihan nanti after this. But do you have any questions sebelum suruh kamu keluar daripada ini Google Meet? Bagi kamu yang belum lagi isi itu attendance, please fill in the attendance. Saya share lagi tu link untuk attendance. Okay, so ada soalan daripada siapa-siapa? Boleh type ataupun boleh on mic dan tanya soalan kalau ada siapa-siapa. Okay, so I don't see any questions in the chat. Okay, then in that case, so then what we're going to do after this ialah kita masih ada beberapa minit untuk kelas. Kita masih ada sehingga
10.50, so about 30 minutes. So, kamu boleh leave ini Google Meet and I will send you some questions for you to try yang berkaitan dengan tuas dan berkaitan dengan tekanan, dan kamu boleh cubalah. Dan saya galakkan semua untuk cuba because some of these things susah sikit kita faham sampai kita cuba jawab dia punya soalan. Dan bila kita sudah cuba menjawab dia punya soalan, dan baru kita mulai dapat tangkap. Okay, so kalau kamu sudah ambil isi kehadiran, then kamu boleh leave sudah ini Google Meet. And then in about maybe 5 or 10 minutes, I will send you your work for today. Okay, so thank you everyone. Oh, and make sure you get your attendance. Okay, welcome.